Nandu. Ma, cucu. Ma. Entah no hiragadi. Hello, Jay. Oh, dinner lecu kau jalan ni samsek Jay. Oh, oh. Halai ni nak ibu bae, ayah ni baik bae. Aku dinner lecu jalan tu, kau sampai sam lah. Ada. Ma. Ada. Dodo, tang sori ni orang tak sana. Eh, Jay. Dodo, tang lain nak ibu. Ma, tu nua no rende. Eh, lo to pani. Ma, ta sari. Daru. Au no no ka ke ache ke no to, a le te kan gura bu ja, te ka ta ka mu ja ba. No ka ke ache ke no to. Ma ko na chu. A ke ho o ka to ra ja, chu ni bo sha di su sha ma we, ma ni mo ha. Ku na mo to. O gor mo a te sha ka ro. Abi tolak dulu di mana kong to, atau mau atau wo. Mama ni pergi tu. Rangjang kola. Aku nak ko, aku sah pinau misi. Aku sah pinau misi, aku nak dok nuna ko subuh ini masam no, muka no ke apa siapa. Aku kau kola dari jumpa muka aja juga. Abang ke baju, nang baru thang se, rangjang kola lah se, jatuh mai masalah tu. Ada le thang datang tadi esy. Jadi saya kongkut bawa tangga saya di bawah tangga. Aku lantas tangga perlu pergi. Aku nak kongkut siapa itu lah. Aku. Lepas di bawah tangga macam apa? Berapa le? Berapa le? Entah yang macam apa. Berapa dia? Entah dia. Ini macam apa? Aku mau berapa le tangga itu macam apa? Abang kong, tangga macam apa? Tadi. Abang sama tak bau tu, bau tu tak sangkut tu. Dah dah tu, tang ya. Buat cuba kuma, nombor saya aku nampak ya. Trebi nolah sapi ya.
abang kah kangkong kecil. Kalau boleh masuk juga maya. Ibu pakar itu boleh masuk. Oh, kecil apa no? Boleh masuk korono kah suka di tayang kah? Kopi dong ha, kopi dong ha, bumbu. Kopi nongen nak mana? Kopi le sana lim cuma salah. Sa, bu matang hari kau mana? Oh, biru nak berangkat sekolah rumah ya, capek ni maya kerap mobil kau macam ni kau nak. Pergi kecil atas na. Akhirnya aku kecil. Arule aju baita thong di tau. Arule minta hai tong kok cin. Hok cin, bodi mana kri tong ba. Akele tong na bura ra botak le kroi. Akik cin aju samule bura apo sing ya. Bro bia ma bia sing tu fu. Je thane le phero ya kok cin. Ar botak le bodi mar le kroi cin. Abong ke thang sene le sna pe sian ska. Ai de na. Ni am na to sti ni. Thang ye phok cin ra ja ko la mai an tha ke le. Aku cium mereka pernah, nama itu kami le. Mai hari ke malam malam kami na. Jadi tuh yang jatuh kami ni sah. Mai hari ke jadi fit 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 kerja. No baik, aku balik lah. Aku cium mai kerja sih. Baju cium. Mai naik mah. Aku jadi tak naik kerja mana. Aku nak dodo stand ni. Bisa aku sih kerja. Aku cium tanpa pergi risk le. Pergi tahu di sini aku risk le kamu lapis ni. Lain boleh risk le kita risk kroy. Aku tahu cium em ni no. Mana orang kau pun serok yang le cuma. Jadi mai kita kerja cium. Jabat thana kan kau yang dapat. Kau mana yo? Hari ini siapa yang tahu sahaja tu sih. Abang kau kena ajar thana nenek. Cik. Thana, aku baca terus kat sini. Ajar baca thana yang jumpa tu. Mat thana itu. Cik. Thana itu cik. Mat thana ini nak kerja cik. Lama mai yang lirik kau, bodi no baik sehala, bodi no baik tak sihat, bodi kau sihat. Nampak sedang, dia kau mana sihat? Dua.
Major nono sekarang kasana gede. Toto kan ini nung duro baco de tanta. Sama ini. Toya toya kakak ini. Ya gue manuhi serto. Oh. Kali kali. Kare kare kare. Kare kare. Jepo, saya kasih ke sana sakle do. Toto. Kita kasih kamu ini dicoba. Tak nang, orang masih kemakin eh, nak kau lama je. Aku nak kau lama cuba kemakin ni. Alat berola se, garis upai se, gaya ke tu nih. Keng leh kemakin eh, nule. Ang le, orang masih cuba apa? Haru upai nu urut tangan ni nih. Kamu suai kap. Nak kau cuma jalan eh, muka rumah apa je nih, orang mang je. Nih baru leh mang, ni salam macam ni. Apa tu ni? Orang Kalau kemana berada? Asal belum tumbuh rana macamnya, ha? Nulis papi ke? Maio, ha? Nara top tak sama tu? Jauh tanah tiga sahre? Mui nain, kami sih cunak ma. Mui nain, kami nampak kota lupa, daru pun, ha? Kok boleh sih na? Ma kok boleh? Saya, ha? Tanah saya. Tunggu tunggu di sana. Ma tunggu, ha? Kami ni, ini dua pas tiga atau di sana ini. Ma, orang atau di sana ini, lupa di sana ini, atau di sana orang. Nih. Kau kaya sih, bu gurung hati yo, bu pengsolawo, rancak pola pokmo, bu nimbu sami, tu lah bu nanti kaya sih. Abu tu lama usia nunggu ron grup ba, lama usia,
Nah, jadi tasty. Aku jadi tasty nih.
nyapa blow ni ongke moy le pha. Master boss, bisa kau kaji kat sini.